customer ramai datang beli pun kadang tak bawa cash banyak. Dia orang pakai daripada direct bank terus lah. Itu senang lah. Memudahkan daripada untuk membayar cash. Alhamdulillah, kalau lebih laju lagi daripada cash daripada e-wallet. Kita nak encourage orang ramai peniaga, peniaga kecil ni ke arah cashless dan ke arah satu taraf yang berbeza. Bukan setakat penjaja jalanan semata-mata, tapi hasrat kerajaan negeri untuk menjadikan penjaja di Melaka ini bertaraf bandaraya. Dan ianya bukan setakat di tapak pasar malam saja, di semua penjaja yang berlesen kita akan mula menggalakkan mereka sehingga ianya bukan menjadi arahan tetapi menjadi kesedaran. Kesedaran kepada penjaja untuk mentransformasi perniagaan mereka sendiri.